Okay, seterusnya kita pergi pada kaca. Okay, kaca sikit je. Okay, ini adalah sifat-sifat asas bagi kaca. Okay, penebat haba, penebat elektrik, kalis air, lut sina special. Okay, kalau kaca dia nak cam dia mesti lut sina. Okay, lengan secara kimia keras tapi rapuh. Okay, sebab apa? Sebab dia boleh pecah. Okay, selain daripada tu, takat lebur dengan takat didih dia tinggi dan dia tahan mampat. Maksudnya kalau kita tekan dia, kaca, kalau kita tekan dia, dia tak pecah. Tapi kalau kita regangkan dia, baru dia pecah. Perasan tak? Tahu kan, mampat ni maksudnya kita tekan dia. Regang maksudnya kita tarik dia. Okay, dia adalah tahan mampatan. Ketegangan dia tak. Okay, bahan utama untuk kaca ialah silika yang tadi ni. Okay, silikon dioksida ataupun silika. Formula dia adalah SiO2. Formula dia ataupun nama lain dia silika. Untuk kita nak senang, pasir. Okay, kaca ni dia buat daripada apa? Bahan dia banyak terdapat dalam pasir. So, jadi bila nak ingat kaca, ingat pasir. Okay, dia buat daripada pasir. Okay, jenis kaca, ada empat kaca yang kamu kena tahu. Yang pertamanya ialah kaca silika terlakur. Bahan dia apa? Bahan dia kaca yang pure. Iaitu bahan dia tadi, satu saja. Silika. Dia tak campur dengan apa-apa. So, dia dapat hasilkan apa? Dia dapat hasilkan kanta. Okay, sifat-sifat dia apa? Sifat-sifat kaca yang basic tadilah. Yang dalam bubble tadi kan? Okay, itulah sifat-sifat dia. Sebab tu dia sesuai untuk jadi kanta. Okay, boleh kan? Okay, yang kedua, kaca soda kapur. Okay, bahan-bahan dia apa? Okay, dia tambah benda lain dah. Dia tambah apa? Bahan utama steel silika. Dia tambah natrium karbonat dan juga calcium karbonat. Okay, kalau kamu perhati, sodium, natrium ni dalam bahasa Inggeris, kita panggil dia sodium karbonat. Karbonat lah kan. Jadi sodium karbonat. That's why kat sini nama dia jadi soda. So ni adalah sodium. Okay, dan juga Ca. Calcium. Ini soda. Okay. So bila pernah, bahan apa kena tambah? Soka. Kamu ingat macam tu. Okay, natrium karbonat. Nama belakang karbonat eh. Dan juga calcium karbonat. Sebab soalan akan tanya ni, bahan apa tambah? Dan kaca soda kapur ni dia guna untuk apa? Okay, untuk memudahkan kamu, kamu pernah minum tak air soda? Ataupun pernah dengar tak air soda? Pernah. Pernah eh? Okay, so senang untuk kamu. Okay, so kamu bayangkan air soda. Air soda tu orang isi dalam apa? Dalam botol kan? So that's why dia sesuai untuk buat botol. So kamu bayang, oh dia botol yang macam ni, sesuai untuk diperbuat daripada kaca soda kapur. So selain daripada botol, mentol lampu tu. Okay, dia jenis kaca yang sama. So kamu bayanglah apa lagi kaca-kaca yang jenis yang sama macam botol kaca ni. Okay, sifat dia. Yang asal tadi silika sahaja tadi, takat lebur, takat didih tinggi. Tapi bila dia campur dengan so ni, natrium ni, dia akan merendahkan takat lebur. Eh, takat lebur, takat didih dia dah rendah. So, bila kita panaskan dia, dia boleh dibentuk. Dia jadi lembut, so dia boleh bentuk semula. Dan kaca ni, dia boleh pecah. Okay? Dia mudah pecah. So, bila dia boleh pecah, mudah pecah, so dia jadi, bila kita panaskan yang pecah tadi tu, dia boleh dibentuk semula. Okay, maksudnya kaca jenis ni bila tambah sodium karbonat ni ataupun natrium karbonat ni, dia boleh jadi dibentuk berulang-ulang kali. Sebab tu kita kita semula botol-botol kicap, botol-botol air tu kita kita semula. Sebab dia boleh dibentuk semula. Okay. Okay, yang seterusnya yang ketiga, kaca borosilikat. Okay, perkataan dia yang special kat sini ialah boro. Okay, bahan apa? Bahan tadi juga. Silika,
natrium karbonat, kalsium karbonat, tiga yang basic tadi. Dia cuma tambah boron, that's why nama dia boro, dan juga aluminium oksida. Okay, so kami nak boro. Boro ni pinjam kan dalam bahasa Inggeris. So, kita biasanya kalau kita nak guna bahan makmal ataupun alat radas dalam makmal, kita kena pinjam. So, kaca borosilikat ni salah satu contoh dia adalah bahan-bahan dalam makmal. So, sifat special dia apa? Tahan haba dan dia tak mudah retak, dia lengan terhadap bahan kimia. Tapi bukan semua alat radas dalam makmal diperbuat daripada kaca borosilikat. Ada juga yang diperbuat daripada kaca soda kapur tadi. Yang mana yang diperbuat daripada kaca borosilikat? Radas-radas makmal yang kamu kena panaskan dia. Tabung ini kita panaskan eh. So kaca borosilikat lah. Tapi kalau tabung uji, kita tak boleh panaskan. Kenapa? Itu maksudnya dia bukan diperbuat daripada kaca borosilikat. Selain daripada bahan makmal, apa lagi? Ada tak dekat rumah kamu, dekat dapur mak kamu, ada periuk? Ada tak periuk kaca? Biasanya dia warna perang tu. Ada. Okay. Nah, kalau siapa yang kat rumah dia ada, okay, itu pun diperbuat daripada kaca borosilikat. Kenapa? Sebab dia lengah terhadap bahan kimia. So tak adalah masa kita masak tu dia bertindak balas. Dan dia tahan haba. Kan? Kita panaskan dia, dia tak pecah. Okay? Dan dia tak mudah retak. Okay, itu contoh lain. Okay, yang last adalah kaca plumbum. Kaca plumbum, dia tak ada bahan tadi tapi dia ada silika, bahan utama untuk kaca, natrium oksida dan juga plumbum oksida. So kat sini dia tambah plumbum. Okay, bila dia tambah plumbum, plumbum ni dia bertindak balas. So dia tak sesuai lah untuk buat apa, periuk. Ha, periuk kan? Periuk untuk memasak tu dia tak sesuai lah sebab plumbum ni dia boleh bertindak balas. So, jadi tak sesuai. Okay, kemudian kaca plumbum ni dia berat tau. Sebab saya tengok ada dalam soalan buku TAP, dia tanya kenapa tak boleh memasak guna periuk yang diperbuat daripada kaca plumbum. Ya, alasan dia sebab apa? Sebab dia berat. Dan dia diperbuat daripada plumbum yang bertindak balas. Apabila kita masak tu dengan bahan kimia, tambah garam tu, dia bertindak balas. So dia tak sesuai. Yang bagusnya apa? Dia mempunyai indeks biasan yang tinggi. Okay, so that's why dia boleh digunakan untuk buat prisma. Selain daripada tu, cermin mata pun sesuai juga. Okay, ha, itulah sahaja. Okay, yang ni contoh. Dia tanya bahan apa? Keras, rapuh, luksina, penebal haba, penebal elektrik, lengan terhadap bahan kimia. Okay, nanti kamu belajar seramik pula. Seramik pun ada juga dia punya ciri-ciri macam ni tau. Penebal haba, penebal elektrik, lengan terhadap bahan kimia ada juga. Yang special dia apa? Kamu nampak perkataan luksina, itu special untuk kaca. Okay, ini je clue dia. Luksina, ingat kaca. Okay, boleh? Okay, so kita tengok contoh lain. Okay, silikon dioksida, komponen utama bagi kaca. Okay, silika tadi ya. Apa jenis kaca yang terbentuk apabila kalsium karbonat dipanaskan dengan silikon dioksida? Maksudnya yang mana yang kita tambah kalsium karbonat tadi? Okay, apa jawapan kamu? So, jawapan dia adalah C. Kaca soda kapur. Sebab soda. So, ingat soka. So, bahan yang kita panaskan kalau ada kalsium karbonat adalah kaca soda kapur. Borosilikat ada juga kalsium karbonat tapi dia bukan special kat situ. Yang special dalam borosilikat adalah boron tadi. Okay, so itu that's why kamu kena tahu dia punya komposisi dia apa. Okay. Okay, last. Boleh nampak tak soalan ni? Atau lebih kot, bahan komposit mana yang bahan komposit. Ha, mana yang bahan komposit? Maksudnya kat sini kamu kena pilih yang mana yang kamu tak belajar tadi lah. Kaca plumbum ada tadi kan? Okay. Kaca soda kapur ada. Kaca borosilikat ada. Okay. So, jadi yang tak ada apa? Yang tak ada A lah. So, kaca fotokromik. Okay, yang ni sebenarnya akan belajar nanti bahan komposit ni. Tapi nak tunjuk dekat kamu
Group kaca ni kamu kena cam. Sebab bukan semua yang mula perkataan dengan kaca, dia adalah kaca. Okay, macam kaca fotokromik ni, dia bukan kaca. Dia adalah bahan komposit. Okay, bahagian yang last yang kamu akan belajar nanti. Okay, yang ni yang soalan daripada buku teks tadi tu. Okay, yang best yang ni lah nombor tiga. Mak Aini kata, jangan simpan makanan dalam bekas kaca plumbum. Okay, kenapa tak boleh? Okay, so kenapa? Jelaskan kelebihan dan kelemahan menggunakan bekas yang diperbuat daripada kaca plumbum tadi. Kelebihan dia apa? Kelebihan dia apa tadi? Mempunyai indeks biasan yang tinggi. Dan juga sebab dia kaca, so dia luksina. So bila bahan luksina ni, kalau kita masak dengan bahan benda yang luksina, okay, kita boleh nampak dalam dia. Betul tak? Bekas-bekas yang dibuat daripada kaca ni, kita boleh nampak dalam dia. So itulah kelebihan dia. Kelemahan dia apa? Siapa boleh bagi tahu kelemahan dia apa? Kenapa tak sesuai kaca plumbum ni? Dia mudah retak kalau mengalami kejutan haba. Okay, betul. Okay, itu satu dia. Dan satu lagi kelemahan dia ialah dia berat. Okay, dalam buku dia tulis mempunyai ketumpatan yang tinggi. So kita fahamlah bila mempunyai ketumpatan yang tinggi, maksudnya dia berat. So tak sesuai lah untuk masak. Okay, soalan yang pertama tadi. Okay, silika digunakan untuk membuat semua jenis kaca. Okay, nyatakan jenis kaca yang diperbuat daripada silika saja. Apa yang silika saja tadi? So yang nama dia ada silika lah. Kaca, silika, terlakut. Okay, jenis yang pertama tadi. Boleh eh? Okay, saya laju sikit sebab dah pukul 1.40. Okay, yang B, kaca soda kapur mengandungi ion logam alkali. Okay, namakan ion tersebut. Soda kapur. Tadi ada sodium karbonat dan juga kalsium karbonat. So yang mana ion alkali? Ion logam alkali. Okay, yang mana? Sodium. Yes, sodium tadi lah. Kan kita ada NaO. NaO kan logam alkali kita. So kamu punya jawapan, kamu kena eja eh. Kenapa kena eja? Sebab dia kata namakan. So bila namakan, katakanlah kamu tulis jawapan kamu Na plus. So salah. Sebab soalan kata nama kan. So kamu wajib untuk eja ion natrium. Baru betul. Boleh? Dalam kimia dia sensitif sikit. Kalau dia kata nama, mesti bagi ejaan. Kalau dia kata nyatakan ion tersebut, nyatakan baru boleh tulis Na plus. Macam ni. Okay? Kalau tulis ion natrium pun boleh juga. Okay, itu teknik-teknik masa nak menjawab soalan nantilah. Okay, soalan yang kedua ni, satu sampel kaca borosilikat mempunyai komposisi silika 80%, okay, 50%, 5%. Okay. Hitung disin setiap komponen dalam sampel kaca borosilikat dengan disin 1 kg. Itu kamu tambah semuanya ada berapa? 80, 15, 5. So, contohlah kita buat satu je eh. Katakanlah kita nak tahu berat bagi disin bagi silika. Kita tahu dia ada 80%. 80% nak darab berapa? 80% daripada siapa? Semua di sini kaca ni, jisim dia, dia kata total dia 1 kg. 80% silika. Dia tanya berapa berat silika saja. Jadi macam mana kita nak tahu? 80%, 80/100 darab dengan 1 kg lah. Sebab kita nak tahu daripada 1 kg ni berapa. 80% daripada 1 kg berapa. So, kamu tekan calculator, kamu akan dapat 0.8. So yang lain tu kamu kira sendiri, okay. So cara kira dia sama je. So untuk kaca memang kena ingat lah 4 jenis tu. So nak ingat kaca tu ikut turutan. Okay, sebab apa? Sebab penting, sebab kita nak tahu bahan apa yang dia tambah. Kalau kamu hafal tak ikut turutan, nanti bahan dia tu kan macam tadi kaca yang pertama dia tambah silika saja, bahan utama saja. Yang kedua dia tambah soka tadi, bahan yang ketiga dia ambil balik
silika dengan soka tadi tu. Lepas tu baru dia tambah boron dengan aluminium. Okay, yang plumber baru tu baru special. Betul tak? Okay, jadi kamu tolong hafal ikut turutan tu yang mana dulu. So, ataupun bayangkan buku teks kamu tu, kedudukan buku teks kamu tu kat macam mana. Okay, so itu sahaja untuk alloy dan juga kaca. So, terima kasih atas masa yang kamu berikan.